Assalamualaikum. Saya Siti Nurhanis binti Bacik. Saya adalah seorang baker. Okey, buat seorang buat kek. Okey, saya mempunyai berbagai-bagai jenis kek. Okey, yang pertama, kek yang saya selalu buat iaitu red velvet, carrot cake, chocolate mousse, indulgent dan banyak lagi lah. Okay. Sekarang ni yang tengah viral adalah carrot cake. Yang paling permintaan paling tinggi. Okay. So saya harapkan pada siapa-siapa yang berminat untuk melanggan kek daripada saya, bolehlah PM saya. Visit my dessert daripada saya iaitu Nona Manis Dessert. Di IG saya. Nona Manis Dessert dan di Facebook saya. Nona Manis. Nona. Nona.